Okey, kita dah sampai. Simpan ke? Bukit Kudung. Ini adalah apa ni? Satu kaedah untuk menghalau burung. So burung tu takut bila dia mari tengok ada baju. Dia beranggap, ada orang lah, dia kata. Kali terakhir kami jejak kaki ke Bukit Kudung adalah setahun yang lepas. Sebelum musim banjir. Tahun lepas sebelum musim banjir. So hari ni kira, yalah, genap setahun. So kami nak tengok apa perkembangan terbaru di Bukit Kudung. Nampak air dah. Wow, tengok tu ha. Dah nampak anak sungai eh. Oh, cantik lah. Mandi kat sini lah. Boleh. Ke depan lagi lah. Pergi depan lagi lah. Jauh lagi ke Anaki? Dekat je. Dekat dah? Okey, dia orang ingat lagi eh. Otak kanak-kanak ni dia terror sikit. Dia ingat tu dia lebih. Macam kita ni dah macam-macam dah. Kita fikirlah apa semua. Papa makan semut. Makan semut pun dah berapa kali dah. Tu kadang-kadang ingat lupa. Tambah pula kalau kita orang pesan suruh pergi beli kat shopping market ke apa ke. Beli 10 item, kita beli 7. Kita tak ingat. Betul tak? Betul tak? Betul tanya wife saya. Betul tak ni? Sebab tu mama pergi sendiri. Okey, selamat. Okey, kat tepi ni. Sebelah kanan ni cantik lah. Belata dah. Ada orang pilih lah. Oh, bawah ni pun dah ada start unit eh. Dah shopping lah ni. Alak pun ada. Situ orang ni. Kau nak sini ke atas? Tak apa, kita tengok view kat atas. Lepas kita turun semua. Macam mana? Atas. Kita pusing dulu tunjuk view kat atas tu. Then okay, kita carilah. Sini pun okey dah landai. Kita mandi kat landai eh. Hai. Orang jalan bawah dia. Dia ada satu lagi jalan. Turun daripada parking tu. Oh, dah ada kiosk lah. Terbaru dah ada kiosk. Anaki nak mandi tak? Wow, best tak? Best. Bulan apa-apa dah best dah? Best umur. Wow. Okay, kasih gagah sikit kereta kita. Situ tempat ikan comel. Ni baru ni, tak ada lagi. Lata keding eh, baru lah. Sebelum ni tak ada lagi. Tingginya. Ayuh. Yes. Kereta kita berjaya naik. Anaki nak naik ATV tak? Nak? Semua Anaki nak. Wow. Aiden, Mak. Hello anak-anak. Jom. Mari kita round-round lah. Okay. Ceria sikit. Kita ambil gambar. Jom. Ambil gambar tu. Nu, lalang. Jangan goyak motor. Anaki jangan goyak. Jom, mari kita ambil gambar. Ambil gambar ke apa? Hey. Anaki mana? Okey, tengok sini belakang. Bangun, tengok sini. Okey. Kata, kami sekarang berada di Bukit Kudung. Okey. Senyum, say hi. Anaki dah tengok parrot. Jom parrot. Jom, kita tengok benda lain. Lain. Dia marah ke? Dia marah ke? Ya. Burung apa ni? Kakak tua. Tak ada rantai pun. Jangan sentuh dan pegang. Lihat sahaja dia kata tu. Cantik rumah tu.
macam VIP suite eh. Okay, yang lain, yang lain. Mana mama? Mama pergi mana? Okay, jom, jom, jom cari mama. Besi, besi, molek. Besi. Yeay, kakak orang pertama sampai Bukit Kudang Jeli. Ni pattern macam apa ni rumah ni? Mama, jaga tu! Apa ni? Dalam apa ni? Dalam cerita tu, pattern apa dah rumah tu? Rumah kayu! Haa, hobi. Okay. Wow. Hai. Yang tepi ni pattern macam mana? Oh. Pattern macam ni. Banyak biji rumah. Tu hebat, Mama. Bukit Kudang Jeli, ya? Tu hebat, Papa. Tu, Pak, atas. Okay. Tu. Daripada atas ni. Penat tak mendaki? Tak. Tak penat? Tak. Tinggi tu anak. Tak penat lagi? Tak. Baguslah. Adam, jangan bagi adik berlari, Adam. Haziq selipar dia putus. Sekejap lagi kena singgah beli selipar. Dah kata dah. Ada adik jatuh tu. Mari sini, Anaki. Main dengan Papa. Siapa suruh berlari? Apa kata dah? Jangan berlari. Mana? Mana? Baik dah jangan berlari ni ke? Aku pasir lah. Wow, cantik pemandangan dia. Kalau peti dia RM2. Apa dia? Wakan RM2. Wakan RM2? RM40 satu hari, RM20 separuh. Oh, RM20 separuh hari ya? Air comel. Ha, siapa nak pergi celup kaki, gila dia. Syah, tak payah. Ha? Kita mandi kat bawah, Syah. Air sejuk. Bawah ni kat landas sih, bawah. Ada satu lagi. Pasir. Sini nak turun payah, adik. Turun. Mari naik, mari naik. Kita pergi. Adam, kita pergi mandi bawah. Mari. Hai, sini. Nak naik payah. Okay, mari jom. Okay. Tinggal. Saya dan Anaki pula dah. Saya dan nama apa dah? Nama? Dawisi. Dawisi. Nama anak pun tak ingat. Kita naik tangga dulu. Masa nak turun ni dia nampak macam cerung sikit. So saya turun anak saya dulu kan, standby kat bawah tengok kokok ada kereta nak naik. Ya, suruh bagi tahu je. Alah kesiannya Kak Aziz. Dia punya tu putus lah. Selipar putus. Putus satu beli 6. Package yang keluarga kami putus satu beli 6. Jangan nangis, jangan nangis. Kita cari tempat sesuai. Andi. Anaki nak mandi ya, sekejap. Kita cari tempat sesuai. Masa nak turun tu, hati-hati ya. Pasal dia tu nampak macam, yelah, kali yang tak biasa tu nampak macam bahaya sikit lah. Ramai dia punya star. Ramai sangat lah.
kerai majlis daerah. Majlis daerah buat duit dah. Sini pak masuk kita parking kereta depan tu. Okey, boleh lah mandi sini. Nak parking kereta tu sabarlah. Tepi ni kita pakai kereta. Betul. Ada lori situ. Sini Alia. Okey, sini. Auto depan tu boleh duduk ha. Okey. Oh, tengok pocik tu. Silap pocik tu ada resort pun dekat kebun. Okey tak sini? Lulu. Aziz, sebelum duduk tu baca Al-Fatihah dulu. Kami pilih tempat ni pasal dia punya air tu landai. Lepas tu tak adalah batu banyak sangat. Dengan kereta pun tak jauh mana. So far okey lah. Ha, macam cantik, sesuai lah. Ha. Kita pakaikan life jacket untuk Anaki ya. Ha, barulah dia bebas sikit bermainnya. Siapa nak pakai life jacket pakai? Ada dua lagi. Pelakon utama kita, Anaki. Ya. Anaki, bye-bye. Eh, Aziz pegang tangan dia, Aziz. Bye-bye. Jaga Anaki, jaga Anaki. Eh, jangan main tu semua kotor lah, kotor. Ya, Aziz, komen. Baju dah ni. Saya memahati je. Besar dah turun dah. Mem besar dah turun. Ha? Demi keselamatan anak-anak, mem besar dah turun. Ah!
Ayuh dengan adik, dengan adik. Okay, jom. Jadi pula kau. Lain kali saya kena beli kerusi lah. Senang saya nak duduk. Ini saya terpaksa berdiri je. Memang kita ada bawa kertas apa semua untuk duduk. Tapi kalau ada kerusi lagi best sebenarnya. Peringatan untuk saya dan kawan-kawan. Kalau mana-mana yang minat aktiviti macam ni. Kalau aktiviti bawa anak-anak jalan-jalan tu. Kalau boleh beli kerusi. Kerusi yang boleh lipat eh. Kerusi yang boleh lipat. Yeah.
makan tu lah. Dia ingat sini pun dia di atas lagi. Pani. Eh, Anaki. Kamu Anaki. Okey dah, lepak. Okey, tengok ada lompat. Ada lompat. Okey, lompat. Yeay. Eh, Anaki nak turun. Aidan. Nama anak pun saya tukar. Okey. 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 Kakak tak payah ha. Lompatlah. Lepas ni baru boleh beli.
Kamera ni saya statikkan eh. Kalau boleh saya nak rakam 1 jam aktiviti dia orang mandi, lepas tu kita nak balik. Lesen besar. Adam, yang tu adik kau bagi mama. Dia orang nak lompat berjemaah, lompat berjemaah ni. Hei, bahaya lah gitu. Sorang satu, bahaya, bahaya. Bahaya. Hei, dia tak dengar. Ha, udah cerita tepung main tu. Ha, ada keput. Kakak. Kakak main lagi mama. Kakak main dengan lelaki lagi. Kalian kami, kami goreng kepuk pagi tadi. Siapa nak kepuk? Tenaga, tenaga. Hanya tinjau benda pelik-pelik mana ini.
Dah beli air dah? Tak. Berapa air? Dah, jangan. Kalau siap beli tiga, kalau siap lebih beli dua. Beli mainan? Mana ada dalam hutan ni? Okay. Ha? Beli, ambil di suar lagi ha. Air teh ya? Ya? RM2 sah. Okay. Beli dua, padik lah. Padik nak beli banyak lagi. Banyak beli hodok. Eh? Beli hodok. Hodok nanti lah dulu. Mak bina air dulu. Nak beli air. Kosi lah. Adik duduk je bapa. Tak kosi yuk. Tak ada lah, tak ada. Habis duit aku ni. Tak beli. Silap saya bila saya bagi peluang beli 6 kali dengan 6 lah. Sepatutnya beli masa nak balik. Dia duit tanah dia. Sambil-sambil tu jangan lupa subscribe channel saya, channel Nazrin Nor. Jangan lupa komen dan jangan lupa bagi cadangan ataupun mana lokasi bajet yang boleh kami terjah, terutamanya di Kelantan. Hello, hello. Mama masuk ni.
Mati Aiken ni. Mama goreng bihun. Eh bihun lah. Mama goreng mi goreng. Mi goreng eh. Ning dah saya ni. Salah sebut lah. Hari ni saya bajet dalam 3.40 macam tu. Tadi isi minyak dah beli RM10. Bagi anak beli air dah minyak RM6. So RM16 baru. So baki lagi tak berapa, ada berapa lagi ya. Tapi duit standby sebenarnya ada dalam poket sebenarnya. Misha, baju tu, buat tu. Belakang. Okey. Pukul sebelah ni kena balik lah. Pasal lepas sembahyang Jumaat nanti ada orang ajak pergi apa ni, selawat anak. Jadi nak balik awal lah. Biasa saya solat Jumaat kat mana-mana lokasi saya terjah sebenarnya. Cabung, Kudah, mana lagi? Ikutlah mana-mana lokasi. Jeli, Kudah sebenarnya. Untuk semalam kita berhenti kat Si Putih. Ni ada dah. Siapa buat anak-anak kumpul siapa dari satu tempat? Kongsi lah, kongsi. Makan kongsi-kongsi. Tengok beli apa tengok? Tengok. Tunjuk, tunjuk gambar. Beli dah. Ada. Dua beli. Berapa satu ni? RM3. RM RM1 satu. Kumpul habis ni dah. Ni tempat siapa anak-anak? Angkat kat bawah ni lah, saya balik ke. Sekejap. Adam, jangan main pakai plek-plek. Sampah jangan buat, kumpul. Bapa dia kata nak lagi? Aku lagi ya. Aku ya. Mari rumah kau. Mari rumah. Ya, aku. Ya, aku. Apa? Aku lagi lu. Ya.
Nanti ambil kebun. Dia ambil kebun kaki aman. Azik pergi ni benda. Apa nak pergi ni? Dah nak pergi dah. Apa ada masalah apa ni? Ha? Jangan masuk telefon dalam air. Bosok eh. Terjatuh ke? Kita tanya kakak. Okey kakak. Best tak? Ha Aziz best tak? Best. Jawab dek ni fokus tak masuk. Tak masuk muka ni. Ha seorang-seorang. Ke sini ya sini. Ha. Best tak? Best. Best belakang lagi tak nampak. Lagi. Okey stop. Okey. Kakak. Okey ke tak okey? Puas hati ke tak puas hati? Eh? Puas hati. Okey. Syah. Si. Tak puas hati. Okey ke tak okey? Kuat sikit. Tak dengar. Okey. Okey eh? Okey. Adam? Okay. Duduk depan tu. Okey. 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 Ha? Eh? Tak puas hati. Okey. Boring ke anak-anak? Kalau boring kita balik. Aidan. Aidan okey tak? Okey. Okey dah. Okey. Hei, mari balik. Aidan. Sejuk. Kenapa? Aku ambil kat bawah. Kira sana ni. Nak makan duduk, nak makan duduk. Sini. Kamera on dulu.
Kakak dah ketat dah. Wah, cukup lah. Sampah jangan buang ikut dia. Kutik. Ni. Ni patah air biru. Jangan lupa subscribe channel saya, channel Nazrina.